Hello. Hai, selamat pagi murid-murid. Oke, hari ini teacher mau ajar macam mana mau buat itu pola nomor. Oke, teacher sengaja ajar dulu sedikit, bukan tunjuk cara jawab itu soalan lah. Ajar dulu sedikit macam mana itu pola nomor. Pola nomor. Ni kenapa teacher buat macam ni, sebab teacher tahu macam mana keadaan murid-murid yang bingung apa begini pola-pola ni, macam mana pula pol-pol apa semua itu banyak budak tidak paham. Jadi sekarang teacher mau ajar macam mana. Jadi kita ni pola nombor ni maksudnya bentuk dia macam mana dia punya, macam mana dia punya bentuk kiraan dia. Adakah dia menambah, menurun, dia adakah dia menaik ataupun adakah dia menurun, tapi dia berbentuk sama. Contoh yang paling simple, kita ada nombor 1, 2, 3, 4, 5. Okey, macam mana boleh jadi 1 ni pergi 2, macam mana ni 2 boleh pergi 3, 4 dan seterusnya. Kerana setiap satu ni, setiap kali dia pergi sini dia kena tambah 1. 2 pergi 3 tambah 1, 3 pergi 4 tambah 1, 4 pergi 5 tambah 1. Jadi kalau begitu lepas 5 apalah? Kau kena tambah 1 dan jadilah 5 tambah 1, 6. Kalau seterusnya tambah lagi 1 iaitu jadi 7. 6 tambah 1, 7. Ini namanya pola nombor 1, 1. Ini namanya tertib menaik 1, 1. Ini namanya tertib menaik. Kenapa dia menaik? Sebab dia tambah-tambah 1, 1. Ini paling simple ini. 1, 1 begitu. Paling simple yang kita selalu belajar di tahun 1. Nah, mungkin ada yang tidak tahu yang begini nih. Tapi kalau yang macam ni 2, lepas tu 4, 6, 8, 10, 12. Apa pula itu? Nah, maksud dia kalau kau mau tengok begini, ayah macam mana ni? Kalau budak yang biasa sudah dia tengok dia, tambah 2 apa ini? Habis dia campin. Tapi kalau yang budak yang dia tengok macam mana pun tidak juga dia nampak tu gambaran kan? Ambil ini nombor kedua, tolak nombor pertama. 4 tolak 2, kita dapat 2. Jadi maksudnya untuk 2 pergi 4, dia kena tambah 2. Coba kita tengok di sini pula. Betulkah tambah 2 juga di sini? Try lagi. Ambil ini tapi tolak yang di sebelum dia. 6 tolak 4. Dapat 2 juga. Maksudnya dia tambah 2. Ini pun pergi sini tambah 2. Ini pergi sini tambah 2. Ini pergi sini tambah 2. Jadi maksudnya ini adalah pola nombor tertib menaik tetapi 2, 2. Nah, apa bezanya kita belajar untuk matematik tahun apa sekarang ni? Nah, kalau kita tengok soalan di atas ini 28,010, 28,016, 28,022, 28,028. Nah, terang-terang dia sudah tunjuk untuk pergi dari 10 ini pergi 16 tambah 6. Mau perasankah? Dia kasih putih ini 10 saja sama ini yang 16. Kerana nombor di depan dia 1, 2, 3 nilai tempat ini tidak berubah sama sekali. Yang berubah nilai sah dan puluh saja. 10, lepas tu jadi 16, lepas tu pergi 22, lepas tu pergi 28. Ini semua berubah kerana ada pola nombor berbentuk tertib menaik tambah 6, 6. Dia tertib menaik 6, 6. Ini tambah 6 dapat 28,016. Ini tambah 6 dapat 28,022. Tambah 6 lagi dapat 28,028. Jadi cikgu macam mana mau dapat ini? Senang saja. Ambil nombor sebelumnya, nombor kedua. Okey. 28,016 ini kan sini 28,010. Terus 28,016, lepas tu 28,022, lepas tu 28,028. Macam mana boleh dapat tu cikgu? Ambil ini nombor yang kedua, tolak ini. 28,016
tolak 28.010. Bila kau tolak, kau dapat 6 saja. 6 tolak sifar 6. Ini tolak ini tiada. Jadi 6 saja. Itu bukti dia bahwa dia kena tambah 6 bila dia bergerak ke nomor yang seterusnya. Pola yang ditambah 6. Dah percaya? Ambil ini, tolak ini. Jangan kau ambil ini, tolak di sini. Ambil yang di sebelum dia. Oke. Jadi 28.022 tolak 28.016. Ini jadi 12, ini jadi 1. 12 tolak 6. Nah, maksud dia tertib menaik 6. Tambah begitu. Nah, sekarang mari kita tengok yang di sini, yang contoh yang kedua ini ya. Ceng. Kau sudah yang baru pula. Contoh yang kedua pula di sini dia adalah tertib menurun 7. Kalau menurun maksudnya tolak 7. Tengok nih yang ni Oke, kita tengok 10.017, 10.010, 10.000, 3. Mama, mana tuh? Nah, 3. 9.996, lepas tu 9.989. Nah, tengok tuh. Nah, macam mana lain nih? Ini makin lama makin kecil nomor dia, makin kecil. Sebab dia tertib menurun. Jadi macam mana kita mau tengok beza dia? Kamu tengok betul-betul sini ya. 1. Lepas tu tiada. Nah, okey. Tiada 1 sini kan? Ini sifar. Lepas tu tiada. Jadi kalau saya ambil sejenis nomor yang kedua buat operasi dengan nombor yang pertama. Nah, tengok siapa lagi besar. Ini. Tapi masalah dia sekarang kan, kita mau ambil ini tolak ini. Nombor kedua tolak nombor yang pertama. Nah, kita tengok sifar 1010 tolak 10.017. Teng. Nah, sini itu pula. Oi, Ciko, macam mana mau tolak ini sifar dengan 7? Macam mana mau tolak ini sifar dengan 7? Apa yang perlu kita buat? Kalau macam ini, case dia macam ini, kan dia tolak kan? Tolak. Macam ini maksudnya kita buat istilah kita berhutang dulu lah. Kalau saya selalu macam tu. 1 sifar 17. Yang besar ditaruh di atas, yang di bawah taruh di bawah. Tapi yang kerana dia hutang, ingat dia berhutang ini. Saya anggap dia berhutang. 7 tolak sifar 7. Gitu kan? Ini bolehlah, tapi kerana dia terbalik, tengok dari ini transformer dia pergi begini. Kerana dia boleh dapat jawapan sini, ini bila mau jawab nanti mau pergi sini ni maksudnya tolak 7. Perasan kah? Tolak 7. 17 tolak 7 10. Asal saja kau kasih terbalik, asal saja ini kamu tolak ini, kau kasih terbalik, maksudnya kau ada hutang 7. Hutang 7 maksud dia, kalau saya lah begini, kalau saya begini tuan, nampaklah kan, kalau terbalik sudah itu begini nih. Maksud dia kena kurang 7 untuk pergi sini. Nanti terlampau banyak cakap pula kamu tidak paham. Nah, tengok sajalah begini. Ini bahasa tolak yang kecil dapat 7 kan? Dapat 7. Tapi untuk 17 ini pergi 10 mesti kena kurang 7. Maksudnya tolak 7. Boleh paham? Nah, macam mana pula kalau 10 pergi 3? Ini 1 sifar 3. Macam mana? Perasan kah? Kalau saya kasih tolak 7, automatically di sini dapat 3. Anda percaya? Tengok. 1 sifar tolak 1 sifar 3. Dapat 7 kan? 10 tolak 3 dapat 7. Jadi ini 7 ni jangan kau cakap tambah. Kerana dia makin mengecil, dia mesti tolak 7. Tolak 7. Okey? Nah, itu maksudnya 7. Macam juga yang ni, Nah, kenapa tiba-tiba dia susun macam ini? Supaya kamu
kamu nampaklah macam mana dia punya perubahan pola itu. Dari ini dia pergi letak di sini sebab dia mau kamu jangan bingung bah, jangan bingung. Macam ini kan 9987, tolak 7 dapat ini, tolak 7. Nah kau tengok, ada apa yang dia buat ini, buku teks kah yang salah ini? Oh tuna panah. Panah dia begini. Oke, kalau yang ini dia kasih buat dari sini, dari yang besar nih pergi kecilkan, dia tolak, dia dapat ini, dia tolak dapat ini, dapat ini, dia tolak, nah itulah dia dapat 7, negatif 7 kalau orang tingkatan cakap. Jangan kamu bingung-bingung bah, kamu tengok saja bah, nih nah 17 pergi 10 mesti dia negatif 7. Ini 10 pergi 3 negatif 7, tolak 7. Mau pergi sini tolak 7, mau pergi sini tolak 7, begitu saja. Yang ini tidak juga perlu kau terlampau ikut, ini pun tidak perlu juga kau terlampau ikut. Yang penting kau tahu mana arah panah dia, di mana arah panah dia pergi. Dia bilang tolak 7, tolak 7 lagi. Oke. Nah kau tengok pula contoh nomor 3. Nomor 3 apalah kalau ini dia bilang dari 20.730 pergi 30.730 pergi 40.730 pergi 50.730 dan 60.730. Perasan kan yang di depan dia saja yang berubah. Kalau macam nih kan, tinggal tu nombor kedua dia 30732 30 tolak 20730. Bila kita tolak sifat, tolak sifat 3 tolak 2 10. 10.000. Nah kalau ini pergi sini 2 sifat 730, 3 sifat 730, ini pergi sini dia tambah 10.000. Kalau dia pergi 40.730, nah ini pun tambah 10.000. Jadi kita boleh nampak dia tertib menaik 10.000. Itu maksud dia. Nah kalau matematik tahun 4 memang melibatkan nombor yang banyak ya. Nah mari kita tengok lagi sini. Nah kalau dia tunjuk sudah sini betul-betul tertib menurun, ini memang negatif lah. Oke, kita tengok. Pola nomor di bawah tidak lengkap. Digit ribu tidak sama nilainya, berkurang 1.000. Nah kamu nampak nih 8 berubah jadi 7, maksudnya dia berkurang 1.000 lain nih. 88.275 kena kurang 1.000 jadi 87.275. Jadi kalau kena kurang lagi 1.000 nih 87275 kurang 1.000 lagi dapat 86275. Kalau yang Nina pula kena kurang lagi 1.000, dia dapat berapa? Nah, ambillah tuh yang saya tulis dulu. 85275 tolak 1.000. Bila kita tolak 572 sini jadi 48. Jadi automatically nomor yang di sini ini. Coba dia tertib menurun 1.000. Oke. Nah, kalau yang Nina nih pola nomor tertib menaik 100. Macam mana kita jawab? Nih 500, 15.507, 15.607, 15.707. Jadi sini 15.807, sini 15.907, sini berapa? Nah, kalau kita tulis ini gini ya. Sebelum itu 15707, lepas itu 15807, lepas itu 15907. Jadi selepas itu berapa? Ambil ini tambah 100, 15907 tambah 100 7010. Nah ini. Dia jadi 16.007. Begitu saja. Alamak, tidak nampak tadi. Tidak apalah. Yang penting dia tambah 100 dapat ini. Begitu. Dan yang seterusnya, ini lagi susun 6 nombor ini
dalam tertib menurun. Nyatakan pola nomor yang terhasil. Tertib menurun sudah diajar dulu macam mana mau kasih tertib menurun. Kau ambil dulu apa itu 6 sifar 120. Saya tulis dulu semua nombor yang saya nampak ini. 6 sifar 130, 6 sifar 110, 6 sifar 140, 6 sifar 150. Oke, nomor yang paling besar ini sama, jangan peduli, ini pun sama. Nah, kita tengok sini saja. Nomor paling besar 2 sifar 3145. Inilah 1 4 3 2 1 sifar. Nah, nih kita tengok nih susunan dia. Jadi kalau kita susun, dia bilang apa? Dia bilang susun 6 nomor ini dalam tertib menurun. Nyatakan pola nomor yang terhasil. Menurun. Jadi ya nomor besar lagi. 6 sifar 150, 6 sifar 140, 6 sifar 130, 6 sifar 120, 6 sifar 110, 6 sifar 1 sifar. Betul kan ini? Oke. Nah, ini adalah tertib menurun. Jadi perasan ke apa yang berubah? 5 dengan 4 dengan 3 dengan 2 dengan Oke. Ambil saja nombor yang pertama 6 sifar 150. Tengok bah. 6 sifar ini kan, kamu tengok. Dia mau pergi 40, apa dia perlu buat? Kalau kau tolak lah itu 6 sifar 140, kau akan dapat beza 10. Maksudnya untuk 5 ni jadi 4, dia kena tolak 10. Ini pun 4 pergi jadi 3, dia kena tolak 10. Ini pun tolak 10, ini pun tolak 10. Ini pun tolak 10. Jadi maksudnya dia punya pola nomor tertib menurun. Menurunkan habis dia negatif 10 10. Begitu saja mau buat. Gitu saja. Jadi saya harap yang latihan yang saya bagi ini 1 2 3 nih kamu buat, coba dulu sendiri. Tengok contoh yang teacher ajar itu. Jangan yang macam saya tidak tahu, ini mau tunggu bapak lah, ini kasihan bapak kau, kasihan mama kau mau mengajar. Kau tengok ini video balik supaya kau paham. Sama juga itu, cuma nomor dia berbeza. Coba buat sendiri ya murid-murid. Oke, itu sahaja untuk hari ini. Thank you, bye.